yang paling power bulan lepas lah sebab saya dapat buat lukisan plan resort dia. Satu drawing tu ada RM35,000 lah. Yang tu dah seminggu punya resort. Okay, nama saya Shazira, berasal daripada Perlis dan menetap di Kuala Lumpur. Dan sekarang membuat khidmat lukisan plan. Saya dengan husband buat business partner. So kita orang banyak gunakan manual post to group. Even kalau dia bawa kereta pun dia akan post ke group by group. So macam macam tak selesa lah kan. Bila saya dapat FB boom ni, so saya macam satu keselesaan buat saya. Dengan FB boom tu automatic dia akan post by group to by group kan. So dengan ada ni saya boleh jumpa masa anak, boleh ambil anak drag, ada kat sekolah, suami pun boleh together, spend time together lah. Satu Facebook tu saya blast ke 180 ke 200. So maksudnya total berapa group sehari tu? 180 kali dengan 3 Facebook. Oh, wow. Yang paling power bulan lepas lah sebab saya dapat satu person ni daripada group Sepang. Dia ni dapat untuk buat lukisan plan resort dia. Satu drawing tu dia dia hire as kita drawing RM35,000 lah. Yang tu dah seminggu punya resort. FB ni jimat masa. Dan mestinya kita pun, kita mesti nak sale kan. Of course kita nak spend time dengan keluarga juga. Bagi yang belum ada tu, saya sarankan mesti ada, setiap usahawan tu mesti ada FB. And then content perlu betul-betul study dan targeted. So lebih terbaik.